Hi guys, okay guys, kali ni kita nak mereaction game Manchester City melawan Inter Milan final UCL kan hari ni. So, sementara tu saya terus buat live lah malam-malam kan. Tak silap saya ni sekarang ni dalam startnya pukul 3. So sekarang 2.58, so lagi 2 minit game berjalan. Lagi pun 2 minit berjalan ni pun sekarang ni tengah, diorang tengah nyanyi lagu negara aku. Nyanyi lagu negara diorang lah kan, macam tu lah kan, tak ada nak buat. So guys, segera kita antara tunggu 2 minit ni, saya nak sini nak cakap je lah kan. Sebenarnya, saya nak sangat Inter Milan menang sebab saya tak nak gila Manchester City menang sebab dia dah kalahkan Manchester United. Takkanlah kita nak bagi kita punya permusuhan tu akan berjalan lagi. So tak apalah, kita tengok je lah, aku harap-harap lah Inter Milan menang lah sebab aku tak nak gila tu. Tengok Man City menang lagi, benci lah aku. Dia gegar sikit, sorry eh. Ederson main keeper. Okay, kita boleh defend, ada 3 defend. So Man City akan pakai 3-4-2-1. Ni tengah kita ada Jack Grealish. Dia striker kita tak lain tak bukan Erling Haaland lah. So kita sementara tu kita tengok juga kita punya ni Inter Milan. Inter Milan pakai 3-5-2. Iaitu bermakna kita akan tengok, maknanya Lukaku tak main, akan digantikan Zeko. Tapi Lukaku main dekat, nanti main dekat second half lah. Sebab kita tengok kat sini kita ada punya sub Titus, Lukaku akan main. Apa yang aku harapkan lah, bagi kepada Onana. Okay, mak, ulama, ulama. Apa dia orang main ni, man? Tak apalah, dia orang main santai dulu. Tak macam Manchester United. Last minute, macam tu dah kena. Oh, Bruno Silva. Alah, Bruno Silva. Ui. Anjay, weh. Bruno Silva, weh. Gila, weh. Bapak gempak, Syah. Ui, sumpah, tu. Sikit je lagi, Syah. Aku tak nak, tu. Weh, tolonglah, Onana. Tolonglah, reflex tu bagus-bagus sikit. Ui, tapi memang skill Bernardo Silva boleh tahan bagus juga lah. Sayang oh, tapi pada muka lah. Weh, alah, kemana dia bagi tu, weh? Barella, apa kau bagi, weh? Apa yang relax? Okay, Haaland. Weh, Haaland, buruk. Haaland, buruk. Gila, weh. Weh, laju tu, Haaland. Tapi Onana dia, memang reflex dia, bapak lah. Bapak, weh. First half pun dah shoot on target diorang banyak, weh. Okay. Weh, Grealish, weh. Bapak. Weh, Gundogan. Weh, De Bruyne. Aku kata Gundogan. Kena tangan ke? Tak kena tangan kan? Macam kena tangan je. Wih, okay. First half kita boleh nampak masih lagi kedudukan orang seri. First half. Oh lama, first half pun dah seri, mat. Adakah kita akan bermain penalti 0-0? I don't know. Sebab bulatan bagus juga cerak Man City. Cuma orang punya finishing orang tu kurang lawa. Martinez. Alah. Wih, kau boleh je bagi luka aku. Ya Allah, tamak gila tu Martinez ni. Wih, jumpa weh. Dia boleh je terus bagi luka aku kat sini. Open tu. Tamak gila tu. Sumpah weh, tamak tu. Wih, dah boleh. Ih, geram aku. Aku tak boleh duk tengok Martinez ni. Ha. Wish. Ruben Dias bagus juga. Ya, aku harap penalti lah, mate. Ini minit 59 ni jangan gol last minute lah. Weh, jaga weh. Weh. Astagfirullahalazim. It's Rodrigo. They've been nowhere.
Rodri anjay. Aduh. Malas betul lah aku nak tengok game ni. Udah lah. Main ni macam tai lah ni. Tapi cantik lah. Luar kotak penalti sepaknya. Eh dalam penalti, dalam penalti. Perfect gila tu gol dia. Esti daripada Bernardo Silva. Wih gila tu. Bola laju tu. Wih sikit lagi nak kena bontok tu. Itu kau nak kena bontok pak macam tu je. Anjay. Aku harap boleh comeback lah itu Milan kan. Weh ha. Oh ya Allah. Aduh Lukaku. Kena kaki Lukaku pula. Wih kena counter tu. Aduh. Wih sikit lagi tu. Lepas tu kena kaki Lukaku. Syaitan. Wih cantik tu, memang cantik gila tu. Saya kena tiang lepas tu kena kaki si Mamat. Lah gagah Martinez. Lukaku. Ya Allah Lukaku. Sepak dia tu boleh tak kuat-kuat sikit. Kau janganlah ya Allah sepak dia. Oh kena kaki Ruben Dias. Patutlah. Eh boleh ke ni minit 70. Wei. Ya Allah. Foden mantap siap Foden. Memang laju tu. Dia lari tu. Dia tahan laju juga. Dia tahan bagus. Wei Brozovic. Lukaku. Anjay wei. Lukaku ke? Lukaku ada juga try. Tak. Kena peha, Ederson lepas tu terus Ruben Dias tanduk terus mula keluar. Weh, lagi satu minit weh. Weh, Lukaku. Last minute. Ya Allah, kau ke mana? Ya Allah. Weh, lagi satu minit tu 89 tu. Okey, last minit ni. 5 minit yang terakhir, tolonglah. Ya Allah. Barella. Lagi sikit je tu. Ya Allah weh. Kenapa dengan okay, di corner terakhir ni. Wah. Lala, alah bola keluar. No. That's a goal kick. But there's not time to take the goal kick because Manchester City emerge as UEFA Champions League winners 2023. And not only that, they've emulated Manchester United. Pep Guardiola has completed the treble. Gila lah weh. Ya Allah. Aku memang tak nak Man City menang. Last menang. Ujurah tak payah le. Bodoh kau Man City. Baru lah betul. So benda aku nak menang. But kau tengok last season ni memang kau takkan menang lah sial.